Pentisana. Wow. No. Ayo, Ma. Papa di tangga nak ngomong. Papa tangga nak ngomong ni ha. Maguran hai. Binti sana. Oh no. Tiring rang wa unwa. Thola bar bai janwa. Bolak ki bol khambi thiga chune thirong na. Ka dunwa. Muha bai ni ya. Wa ang thola horai. Apa koros ka gichak banjo toba thangka go daki khalbo thangka go den den manwa krishna tin anga bia am kal kal jawa wow a thangka ba paisa ngam o bakhle no neta dia Peringi luna deh, coba yang itu. Oh no! Eh, dokter malik tuan mana? Mana yang nama? Yo, sudah nama. Ikut t-shirt, ikut t-shirt. Aye, tengok. Wah, yang hendak? Wih, suka kalau ni tak. Bang, yang rumba, ya lockdown orang nak polis dan murah. Oh, am. Wow. Ayo, ada tak saksan deh? Baju yang nak kau kasih mana? Ya, saya pun kubah kau tu ya. Halo. Oh, halo. Ya, ah, Banu ha. Ah, lukun arah dari tengah rumah saksan. Oh, ya. Apa saksan ada tenan nak kat nama muro? Oh, mana bang? Yu, rajuk muro mal. Rajuk mal. Oh ya. Yu, mal rajuk muro. Oh ya. Ah, ya, ya, nama jo. Ya, ya, kaji ya dongjuaro. Haji. Oh ya. Oh, ini tu kita sekepat dong apa? Ayo. Demi sungiran mana ya, Pak? Ah, mau. Anda kudi apa buta? Apa noha? Ya ramon bayi apa buta? Am kalbat sih siapa ni kalbat tu? Ama ama ama. Ra ra ra. Tahu tak rak dia mah? Ah, amra. Ra ra ra. Wow. Oh, ayen lah. Oh. Amiya lemah, tidak betul. Ah, kulit nak mo? Ah, kulit. Hari ni cinta. Uyah. Anak muda macam. Uyah kasi dah bapak. Rasa apa? Ya, berubah berubah deh. Mamu jadi nama apa yang? Ayah dubi pakai ha, songkol kulit tak baik juga. No. Lihat lo. Hmm. Ya kasih dong mas, siapa dah? Wah ya. Cari tanya mo? Siapa? Sudah di ira. Main tak ke? Apa ya? Sudah cuba. Kali ini. Semua hidung je iya, alam mana
Sungkul golbai jok pe. Sungkul golbai jok. Oh no. Saya debo. Ne? Am malam lah saya ya. Saya nak kang hadi. Semah di re. Semah. Ne. Main tak kisah kira macam ke? Ya. Tu bila sungguh badung jok ya khasan tisang. Main tak kisah kira ni. Betul kita bayang kok. Aha, tuh gimana kau sanggup apa? Eh, coba saja miji, semarang kau. Iku mah tepat tengok mana? Am tepat tiba. Ayo, kau cinta cuk pia. Ayo, tiba. Nambrang apa? Ayo, nambrang apa? Minat siapa mas? Kau nggak apa ya? Pani kau apa ya? Eh, iya dokan cakap, dokan apa cakap? Kukmangan hajuk kat sini ada. Abang bawa apa? Nanti kaji aku siapa ni? Nama kau apa sih? Ayah, dulu tak apa sih? Nanti apa? Nanti apa? Ada manja hajuk kat sini dengan hajuk. Hai, tu ni yang apa? Hai, hai. Manja nak ada. Kaji kau buat cuci. Hai, hai. Hai, ibu. Hai, ibu. Hai. Mumpet kau buat kalung juga ada. Hai. No, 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 no. Kaji saja pegang kita kau lihat. Kaji sih dah. Ayo ni mak. Songa kandia jujong ay yao wakalarang doa ha yao ben beting si tapi bila macam siya siring waleng awiha songa mia ah samrai cina nangin no jangan aku One, two, three, start. Papa, tangga nak ngomong ni ha? Mampu lah nak. One, two, three, start. Papa, di tangga nak ngomong. Kaya ajok kera. Kadu nabi, kadu nabi, kusiki kak anak kau, buwe. Eh, kamu ni. Cina kak anak kadu nabi.